pada hari ini sebenarnya kita adakan pemeriksaan secara berkala kepada semua seluruh stesen minyak yang berada di seluruh negeri Selangor, dan setiap cawangan ataupun setiap pejabat di bawah KPDMHQ negeri Selangor pada masa sekarang kita laksanakan secara serentak. Dan boleh katakan pemeriksaan secara berkala kepada semua stesen-stesen minyak ni merangkumi hampir lebih kurang kepada 140 hingga 160 buah stesen minyak pada setiap minggu. Dan hasil daripada pemeriksaan kita pada hari ini di sekitar Skinchan dan juga Sungai Besar ni, kita dapati bahawa stesen minyak mematuhi peraturan yang kita telah tetapkan, di mana kerajaan telah mengumumkan penurunan harga minyak mengikut apa yang telah ditetapkan. Dan kita dapati bahawa bekalan minyak di seluruh petrol di seluruh negeri Selangor ni adalah dalam keadaan mencukupi dan sedia untuk digunapakai bagi seluruh negeri Selangor. Dan setakat ini kita tiada menerima aduan daripada pihak masyarakat tentang ketidakpatuhan stesen-stesen minyak dalam melaksanakan arahan-arahan yang telah ditetapkan oleh kerajaan, terutamanya dalam isu penurunan harga minyak. Dan kita dapati bahawa semua bekalan di seluruh negeri Selangor adalah mencukupi bagi kegunaan masyarakat ataupun rakyat di seluruh negeri Selangor.